media sosial dan juga media perdana. Dan selaku Exco Belia dan Sukan Negeri Perak, saya telah menyatakan kepada mereka bahawa kerajaan negeri melihat bahawa apa yang mereka lakukan itu adalah merupakan satu kesalahan. Kita perlu tegas bahawa kesalahan adalah merupakan kesalahan kita sendiri. Alhamdulillah telah menyatakan kekesalan mereka di atas kekhilafan mereka, kesilapan mereka oleh anak muda, jiwa muda, darah muda. Jadi semata-mata untuk meneruskan minat mereka, iaitu mereka ini memang merupakan climbers, bukit memanjat gunung, dan juga rock climbers. Mereka memanjat batu dan dinding wall climbers. Jadi itu merupakan satu perkara yang positif untuk menaiki ketinggian dan sebagainya. Jadi selaku Exco Kerajaan Negeri bersama-sama dengan rakan saya, saudara dari selaku pengurusi SFCC Kelab Komunikasi dan Rekreasi Parlimen-Parlimen seluruh negeri Perak, telah menasihatkan kepada mereka supaya mereka cuba kebolehan, kepakaran, keberanian yang mereka ada ini secara positif, yang mana bidang ini telah pun mereka cuburi sebelum ini. Cuma sekali lagi, yang saya nyatakan tadi, berlaku sedikit kesilapan di pihak mereka, di mana mungkin ni dan mereka telah mengambil langkah ketetapan untuk menaiki bukit tersebut dan memanjat mercu tanda tersebut, yang merupakan satu perkara yang sangat membahayakan. Mereka ada menyebut tadi bahawa mereka memohon maaf kepada pihak Majlis Bandaraya Ipoh. Benda ni dah lama, minggu lepas. So dia macam, boleh tak saya nak interview sedikit dengan kamu perempuan? Jadi saya nak interview macam mana kamu naik macam tu. Saya pun time tu tengah tak berfikir panjang. Salah saya juga, tak berfikir panjang.